Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya ABDUL RASHID RAMLI sebagai presenter yang pertama. Presenter yang kedua adalah SYAFIQAH NAZRI dan presenter yang ketiga dan juga yang terakhir adalah Nazurah. Okey, hari ini kami ingin membentangkan tentang case study berkenaan the collapse of Enron. Okey, sebelum saya memulakan pembentangan case study ini, kita tengok dulu apakah Enron Corporation ni. Okey, sebenarnya Enron Corporation ni ditubuhkan pada tahun 1985. Dia diasaskan oleh Kenneth Slay setelah Houston Natural Gas bergabung dengan Internox. Okey, jadi dia jadi satu company bernama Enron Corporation. Dia adalah satu company yang terbesar di Amerika Syarikat. Okey, dia punya syarikat adalah berkaitan dengan sumber tenaga. Okey, Enron Corporation ni mempunyai hampir 21,000 orang pekerja dan ia adalah paling terbesar di Amerika Syarikat. Okey, jadi kebankrapan Enron Corporation ini juga menyebabkan pembubaran satu syarikat auditor, Arthur & Anderson, yang juga merupakan antara 5 syarikat audit yang terbesar di dunia. Okey, jadi kita tengok apakah sebenarnya yang berlaku. Okey, bagi menjawab soalan case tadi ini, untuk yang pertama, bahagian A, discuss the ethical conflict caused by the Enron scandal. Okey, kita tengok kat sini, yang pertama, apakah ethical problem yang berlaku dalam Enron Corporation ni? Okey, yang pertama adalah unethical leadership. Okey, leadership must give a good example of attitude to our lower staff. Okey, kalau kita tak tengok kat sini, dia berlaku kepimpinan yang tidak beretika. Sepatutnya pemimpin harus menunjukkan contoh yang baik kepada staf bawahan. Okey, jadi kalau kita tengok berdasarkan kes tadi ini, unethical leadership ini berlaku apabila Chief Finance Officer, CFO, iaitu Jeffrey Skilling, and CEO, Ken Lay, play major role in the Enron scandal. Both of them committed securities fraud and conspiracy to inflate profit. Okey, kalau kita tengok kat sini, CFO Jeffrey Skilling dan CEO Ken Lay, mereka telah berpakat untuk menipu, mendapatkan orang kata daripada saham syarikat ini. Okey, yang kedua adalah cheating, iaitu penipuan. The leadership must be honest and not make any fraud on the business document. Okey, sepatutnya pemimpin harus jujur dan tidak melakukan sebarang penipuan dalam dokumen bisnes. Okey, kalau kita tengok kat sini, distinguish debt of Enron, Lay and Skilling use of the book partnership to lie investor and employees about the company's disastrous financial situation while selling their own company share. Okey, kalau kita tengok kat sini, Enron, Lay and Skilling ni dia telah menipu dan menjual saham dan mengambil keuntungan daripada penjualan tersebut. Okey, next slide. Okey, yang ketiga. Irresponsible. The leadership must have responsible to make sure business operating doing well. Okey, sepatutnya pemimpin harus bersikap bertanggungjawab dalam memastikan bisnes berjalan dengan lancar. Okey, kalau kita tengok kat sini, Enron's top level management has violated several accounting laws, SPE laws, and banned the accounting rules to satisfy their desires for profit in the short term while ignoring long-term repercussions for investor, stockholder, employer, and the business itself. Okey, kalau kita tengok kat sini, Enron syarikat, orang kata pemimpin atasan Enron ni tidak bertanggungjawab
dalam mempergunakan financial statement dengan menipu para pelanggan. Okey, yang keempat, arrogant. The leadership feel arrogant when have a close relationship between the party which have a power. Okey, kalau kita tengok kat sini, pihak atasan, CFO sama ada dan juga CFO dan juga CEO bersikap sombong apabila mereka merasakan ada hubungan dengan pihak atasan. Jadi kalau kita tengok kat sini, ada punya support use case, the close relationship that were formed among top leading executive and the board of director grew arrogant, think they were invisible and causing them to act in unethical manner. Jadi mereka merasa sombong dengan rasa bila mereka ada hubungan dengan pihak atasan, mereka dapat berbuat apa saja. Okey, yang kelima, abuse of power. The leadership must not to misuse the power they have. Okey, kalau kita tengok kat yang kelima ni sepatutnya pemimpin dalam satu syarikat tu tidak harus menyalahgunakan kuasa. Okey, kalau kita tengok dia punya case dalam study case ini, Aaron allow Andrew Fasto, the CFO, to control 2 SPE, special purpose entities, that were knowingly connect to Aaron and allow him to abuse his power. Jadi kalau kita tengok kat sini, Aaron telah membenarkan Andrew Fasto, the CFO, untuk mengawal SPE. Jadi ini memudahkan dia untuk menyalahgunakan kuasa. Okey, yang keenam, hide the fact. The leadership must transparent and not hide any of fact. Jadi kalau kita tengok kes Aaron ni, mereka cuba menyembunyikan fakta. Jadi kalau kita tengok kes kat sini, Aaron also park some of its debt on the balance sheet of ESPVs and keep it hidden from analysis and investor. When the extent of its debt burden come to light, Aaron credit rating fail and lender demand immediate payment in the sum of hundreds of millions of dollars in debt. Jadi kita tengok kat sini, Aaron telah memasukkan hutangnya ke dalam hutang syarikat, dan apabila duit itu dikeluarkan untuk membayar hutang tersebut, dia mengambil duit tersebut. Itu antara penipuan yang dilakukan dengan menyembunyikan fakta. Yang ketujuh adalah conflict of interest. It is smart not have a conflict of interest when manage the business. Sepatutnya tidak boleh ada conflict of interest dalam menjalankan bisnes. Kalau kita tengok kes kat sini, the firm Arthur Anderson will have conflict of interest between the two roles played for Enron as an auditor, but also as a consultant. Due to this relationship that Enron had with Arthur Anderson, it was just too easy for both Enron and the accounting firm to work together in covering up financial losses and debt. Okey, kalau kita tengok kat sini, firm Arthur Anderson bukan saja menjalankan audit ke atas Enron Corporation, tetapi mereka juga adalah penasihat di dalam akaun untuk syarikat Enron Corporation ini. Jadi ini memudahkan untuk Aaron dan Arthur Anderson ni berpakat untuk menipu. Okey, yang ke-8 adalah fraud in accounting. The fraud in accounting treatment must not happen in doing the business. Jadi sepatutnya penipuan tidak harus dilakukan di dalam perakaunan syarikat. Kalau kita tengok kes kat sini, the result of the accounting scandal was that many of the losers that Aaron encountered were not reported in its financial statement. In November 2001, Aaron revised its financial statement for the previous 5 years to account for $586 million in losses. Okey, jadi kalau kita tengok kat sini, dia punya Aaron ni, dia berpakat untuk menipu dalam accounting treatment ataupun dalam perakaunan tersebut. Okey, yang kedua ataupun B, next, kita tengok dia punya soalan, discuss situations where whistleblowers can arise. Okey, sebelum itu kita tengok apakah itu whistleblower. What is whistleblowers?
It is a person who could be an employee of a company or a government agency disclosing information to the public or some higher authority about any wrongdoing which could be in the form of fraud, corruption, and others. Okey, whistleblower ni adalah seorang yang bekerja di dalam sebuah syarikat ataupun badan kerajaan yang orang kata akan memberikan satu maklumat kepada umum berkenaan apa saja kesalahan yang berlaku di dalam satu organisasi itu, termasuk juga seperti penipuan, rasuah atau apa-apa saja kesalahan yang dilakukan oleh organisasi tersebut. Okey, kita akan lihat whistleblower can arise. Bagaimana, apakah sebab whistleblower itu wujud ataupun ada. Okay, next. Arise the whistleblower. Okay, first, harmful to others. Next slide. Okay, harmful to others. Ia memudaratkan orang lain. Okay, the firm action will do serious and considerable harm to others. Jadi apabila ada perkara yang akan memudaratkan orang lain, whistleblower ni akan wujud, memberi maklumat ni akan wujud untuk menceritakan kepada orang apa yang berlaku. Kemudian yang kedua adalah report to immediate supervisor. The whistleblowing act is justifiable once the employee reports it to their immediate supervisor and makes their moral concern known. Okey, jadi whistleblower ni akan wujud apabila dia akan report sesuatu masalah atau sesuatu kes itu kepada penyelia dia ataupun supervisor dia. Okey. Yang ketiga, action to any action. Bermaksud tidak ada apa-apa tindakan dengan apa yang telah direport oleh staff itu kepada penyelia. Action any action by the supervisor, the employee should take the matter all the way up to the board if necessary. Jadi apabila tidak ada tindakan daripada penyelia, whistleblower tu akan cuba pula report kepada orang atasan yang di board of director. Okey, yang keempat, document evidence exists. Document evidence must exist that will convince a reasonable and impartial observer that one view of the situation is correct and that serious harm may occur. Maksudnya, dia dapat lihat bahawa ada dokumen yang orang kata akan memudaratkan, jadi dia akan cuba memberitahu kepada pihak atasan berkenaan dokumen tersebut sebab memang dah ada bukti jelas sesuatu yang tidak baik berlaku. Kemudian yang kelima adalah protect the public. The employee must reasonably believe that going public will create the necessary change to protect the public and it's worth the risk to oneself. Okey, jadi whistleblower ni akan cuba, orang kata akan mempertahankan satu masalah itu daripada orang awam, walaupun dia merisikokan diri dia sendiri, dia sanggup untuk memberitahu apa masalah di dalam satu organisasi tersebut. Okey, next, yang keenam. Okey, yang keenam, concern the investigation. If exist, the malpractice in the entity must have an investigation. Jadi bermaksud apabila ada sesuatu penyelewengan berlaku, penyiasatan harus dilakukan. Okey, yang ketujuh, fight with the corruption. The whistleblower will take an action if they know and have evidence if the corruption happen in the entity. Jadi whistleblower ni akan melawan dengan rasuah apabila dia mengetahui dan mempunyai bukti bahawa satu kesalahan rasuah berlaku dalam organisasi tersebut, dia akan cuba melawan dengan perkara rasuah tersebut. Okey, yang ke-8, yang terakhir ialah solve the exist problem. Okey, jadi whistleblower ni bertindak untuk menyelesaikan masalah wujud. Okey, they help to ensure that problem come to light before it's too late to solve it. Okey, jadi kalau tengok kat sini, whistleblower ni akan cuba report sebab
untuk menyelesaikan masalah orang kata pada peringkat awal dan mengelakkan ia menjadi lebih teruk. Okey, saya serah kepada second presenter iaitu Nur SYAFIQAH untuk meneruskan ke soalan yang ketiga ataupun C. Silakan SYAFIQAH. Okay, thank you, Rashid. I will continue this presentation. Question C. Provide the discussion on the main safeguards against ethical threats and dilemmas in error scandal. C ni dia the main safeguards against ethical threats and dilemmas in error scandal ni dia macam penjaga utama terhadap ancaman etika dan dilema dalam skandal error ni. First, safeguards created by the profession legislation or regulation. Dia terbahagi kepada dua safeguard. Yang pertama safeguard, yang kedua tu error corporation. A, education, training and experience requirements for entry into profession. A ni keperluan pendidikan, latihan dan pengalaman untuk memasuki profession. The accountant and auditor in the error corporation must have valid education. Keterangan dia, accountant ni dan juruaudit di error corporation ni mesti dia mempunyai pendidikan yang sah. Okay, yes. Yang kedua, B, keperluan continuing professional development requirements, keperluan pembangunan profesional yang berterusan. Keterangan dia, the professional in error corporation must have continuous of knowledge about their field. Profesional dalam error ni mesti dia mempunyai pengetahuan dan pengetahuan yang berterusan dalam bidang mereka tu. C, corporate governance regulation, tadbir urus corporate peraturan. The error corporation must have regulation in their corporate governance. Ini keterangan dia sebagai perbadanan error ni, dia mesti mempunyai peraturan dalam tadbir urus apa corporate mereka tu. Next. Okay, D, professional standard. The accountant and auditor in the error corporation must have and use the professional standard like in the IFRS for an accounting and also ISA for an auditing. Dan pejabat profesional ni dia macam accounting dan juruaudit di error corporation ni dia mesti mempunyai dan menggunakan piawaian profesional seperti dalam IFRS untuk perakwanan dan juga ISA tu untuk pengauditan. Okay. E, professional or regulatory monitoring and disciplinary procedures. The error corporation must have monitoring from inside like internal auditor and have a disciplinary action if the employee have a wrongdoing in their task. Profesional atau kawasan pemantauan tata tertib prosedur ni, error corporation mesti mempunyai pemantauan daripada dalaman seperti juru audit dalaman. Lepas tu dia mempunyai tata tertib tindakan sekiranya pekerja tersebut tak melakukan kesalahan dalam tugas mereka tu. F, external review by a legally empowered third party of the reports, written communication or information produced by a professional accountant. Di keterangan dia kata the error corporation must have external auditor which have independent, not biased and did not have personal interest
in the company. Semakan luaran oleh undang-undang pihak ketiga ni, dia diberi kuasa laporan, pemulangan, komunikasi atau maklumat yang dihasilkan oleh accountant profesional ni. Perbadanan error ni, dia mesti membuat juru audit luar yang mempunyai bebas, tidak berat sebelah dan tidak mempunyai kepentingan peribadi dalam syarikat tu. Okay, next. Dalam soalan sini dia ada yang kedua tu, safeguard in the work environment, penjaga dalam persekitaran kerja ni. The employing organization system of corporate oversight or other oversight structures. The error corporation must have organization system which can monitor top level management and other level of employee. Okay, sistem pengawasan korporat atau sistem pengawasan lain ni yang digunakan oleh organisasi. Perbadanan error ni dia mesti mempunyai sistem organisasi yang boleh memantau pengurusan peringkat atasan ni dan peringkat pekerja lain. Okay, B, the employing organizations ethic and conduct programs. And the error corporation must have a code of ethic and all the employee must know about that and apply in their daily task. Yang B ni dia kata program etika dan pengendalian organisasi pekerja ni. Perbadanan error ni dia mesti mempunyai kod etika dan semua pekerja dia mesti tahu tentang itu, tentang mengaplikasikannya dalam tugas mereka harian. Seterusnya, C, recruitment procedure in the employing organization emphasizing the importance of employing high caliber competent staff. Keterangan dia, the error corporation must have the recruitment procedures to take any employee to join their company and make sure the employee have a good attitude and competent in their job. Okay, sini dia kata prosedur pengambilan dalam organisasi ni, dia mengaji menekankan kepentingan menggaji pekerja tu yang cekap berkaliber tinggi. Ya, error corporation ni dia mempunyai, dia mesti ada prosedur pengambilan untuk mengambil mana-mana pekerja, iaitu menyertai syarikat mereka dan memastikan pekerja tu mempunyai sikap yang baik dan cekap dalam pekerjaan mereka tu. Next. Okay, the strong external control. The error corporation must have strong external control like a standard of procedure in jobs and have internal auditor body to detect any wrongdoing or fraud early. Okay, dia ni kawalan dalaman yang kukuh. Error corporation ni dia mesti mempunyai kawalan dalaman yang kukuh seperti standard prosedur dalam pekerjaan dan mempunyai badan juru audit dalaman untuk mengesan sebarang salah laku atau penipuan tu lebih awal. Yang E, appropriate disciplinary processes. The error corporation must have appropriate disciplinary processes if exit the staff with problem of ethics. Ini proses ni tata tertib yang sesuai dalam pekerjaan mereka. Perbadanan error ni dia mesti dia mempunyai proses disiplin yang sesuai sekiranya wujud kaki tangan dia yang bermasalah etika tu. Seterusnya leadership that stresses the importance of ethical behavior and the expectation that employees will act in an ethical manner. The error leadership must stress their employee about the ethical behavior and they must show the example for that. F ni dia macam kepimpinan yang menekankan
kepentingan tingkah laku beretika tu. Dan juga dia jangka bahawa pekerja akan bertindak secara beretika. Kepimpinan era ni dia mesti dia tekankan pekerja tu tentang tingkah laku beretika. Dan mereka tu mesti menunjukkan contoh untuk bekerja dalam company tu. G, policies and procedures to implement and monitor the quality of employee performance. Era corporation must have policies in their company to monitor the quality and performance of the staff. G ni dia kata dasar prosedur untuk melaksanakan dan memantau kualiti prestasi pekerja ni. Era corporation berkata mesti mempunyai polisi dalam syarikat mereka untuk memantau kualiti dan prestasi kaki tangan. Okay. Itu sahaja daripada saya serahkan kepada Nazurah. Okay, saya akan sambung untuk D. What did you learn from Aaron? Apa yang dapat belajar daripada Aaron? Yang pertama ialah do not cheat in setting the profit of the company, the profit or loss, profit later or much. Okay, maksud dia untuk statekan kerugian ataupun keuntungan syarikat tu kita tak boleh tipu. Kalau untung, kalau rugi. Macam kes Aaron ni, dia tipu pasal keuntungan syarikat. So sebabkan penipuan dia tu membuatkan pelabur dan pekerja dalam tu tarik balik dia punya kewangan depa, apa yang depa dah lakukan, dan itu menyebabkan bankrupt. Yang kedua ialah should identify and constantly monitor the internal employees of a company to prevent fraud. Yang kedua ni ialah kena pasti dan sentiasa pantau pekerja dalam company tu bagi elakkan berlaku penipuan. Untuk kes Aaron ni pula, dia dua staff daripada company dia, kedua-dua staff ni tipu dan berkonspirasi untuk menaikkan keuntungan syarikat. Daripada rugi, dia naikkan keuntungan syarikat. Dari situ dia dah tipu dan dia kuasa pekerja dengan investor dalam company. Dan dah company tu dah bankrupt dan dia jual share company tu sendiri. Yang ketiga iaitu should not violate established company laws. Itu jangan langgar undang-undang syarikat yang telah ditetapkan. Itu Aaron ni dia langgar putusan dan undang-undang syarikat. Dia tak ikut undang-undang syarikat yang telah ditetapkan dan untuk mendapatkan keuntungan dalam jangka masa yang pendek akan memberi kesan kepada pemegang saham, kepada pekerja dalam company sendiri. Provide the discussion on the best practice in effective corporate governance should Aaron impact. Apa yang patut Aaron ni buat untuk company ni, untuk improvekan company ni, iaitu Aaron ni must be trustworthy in performing its responsibility. Aaron should give a good commitment to the company to always do the job when as possible. Aaron ni mesti jalankan tugas dan dia kena bertanggungjawab atas tugas yang dia buat. Dan dia mestilah bagi komitmen yang baik untuk sentiasa buat kerja dengan keadaan yang baik dan profesional. Itu yang ketiga, Aaron must be disciplined in terms of financial statement and always behave and comply with laws and regulation and be punctual. Iaitu mesti disiplin dari segi pengurusan kewangan dan sentiasa patuhi undang-undang yang telah ditetapkan. Yang keempat, Aaron must be professional in improving knowledge and skill to produce efficient and accurate service and have the characteristic of creativity, innovative, motivated, competitive and accountable. Itu Aaron ni mesti terapkan sikap profesional dalam tingkatkan pengetahuan untuk hasilkan perkhidmatan yang cekap, tepat, kreatif dan sebagainya. Kemudian, Aaron should always monitor each employee to prevent the accuracy of mistake and fraud.
error ni dia kena pantau dan dia kena sentiasa ambil berat. Sentiasa kena tengok setiap pekerja dia buat kerja untuk elakkan berlakunya kesilapan ataupun penipuan daripada staff. Last kali, Aaron should be rational in making judgement, able to consider good and bad of something before making a decision. Aaron ni dia kena dia kena rational dalam buat penghakiman. Dia kena dengar daripada dua belah pihak dan pertimbangkan mana baik dan mana buruk sebelum buat satu keputusan. Itu sahaja daripada kami. Terima kasih. Assalamualaikum.